Cici-cici lembu jaga sudah besar masuk aska sudah pencin peng jaga satu senapang peluru dua cici-cici lembu jaga. Uncle, itu old school lah. Dengar ni, baru punya. Dalam selfie, uji, maki, visit IG 100,000, 10 juta baru sama Nora Lisa. Anak baru kenal dunia, IG pun ada. Kici-kici, apa? Ya cerita. Buka IG Malay Pretty. Kalau suka tap dua kali, mahu ajak tonton movie, kurang lebih Lamborghini. Bila famous demand tinggi, feeling macam celebrity. Relax saja duit mari. Habis. Macam ada second part je. Uncle nak lagi.